100% berdosa. Isaac Coastman TV. Jeez, peti ni surprisingly aku rasa macam besar pula saiz dia. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tu. Ha. Cheesy lah dia. Pis lagi. Es krim dia. Gila. This game. Get.
menos. Deja luz. Sí. Come. Burgers. Unique. Belum ni apa yang tak pedasnya? Gabi-gabi ni yang mana belum subscribe, make sure korang subscribe tanda korang support channel Aizat Osman TV. Itu saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video yang dia tandas dulu.